Poly TV. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Anis untuk liputan program mobiliti pelajar Guizhou Polytechnic of Construction China di Parit Penghulu, Sungai Rambai. Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti diberi tanggungjawab yang besar dalam menguruskan delegasi ini. Program mobiliti ini merupakan salah satu agenda pengantarbangsaan ke arah memperkenalkan Politeknik Malaysia di mata dunia. Delegasi ini akan menjalani rangka lawatan selama 14 hari bermula di Politeknik Merlimau. Program ini melibatkan lebih kurang 16 orang pelajar daripada Guizhou Polytechnic of Construction, Guiyang, China, berserta dengan 2 orang pensyarah mereka, dan mereka akan berada di Politeknik Merlimau selama 7 hari bermula daripada 9 hingga 15 Disember. Delegasi ini telah dibawa ke Parit Penghulu, Sungai Rambai untuk mengikuti aktiviti-aktiviti yang telah direncanakan. Pagi kita pergi lawas sawah padi, kebun getah, kebun sawit, dan sebelah petang kita canteng batik, kita ayam bakar dengan ayam ketupat dengan buat ornamen. Majlis Perwakilan Pelajar ditugaskan sebagai fasilitator dalam membantu delegasi terutama dari segi bahasa dan pertuturan. Pagi tadi mereka telah dibawa melawat galeri seni bina di Politeknik Merlimau dan sekarang ni kami berada di rumah penghulu Nata, dan pada malam nanti kami akan membawa mereka menaiki River Cruise Melaka. Delegasi ini akan meneruskan rangka lawatan mereka bersama hos-hos seterusnya iaitu Politeknik Melaka dan Kolej Komuniti Selanda. Sekian sahaja laporan saya dari lokasi. 我希望这个旅行顺利的完毕。Saya Anis, Poly TV, Southern Chapter, Live, Learn, Innovate.